Jumlah kes baharu COVID-19 di negara ini masih melebihi angka 5,000 apabila 5,586 kes dilaporkan hari ini berbanding 803 kes semalam. Selangor kekal negeri tertinggi dengan 2,212 kes diikuti Kuala Lumpur 628 kes dan Sarawak 513 kes. 17 kluster baharu dikenal pasti dengan 60 kematian dicatatkan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Tun Hisham Abdullah berkata, 9 kluster tempat kerja dengan 4 kluster dikesan di Selangor dan Kuala Lumpur, manakala baki adalah di Johor. Jumlah yang masih dirawat di ICU ialah 866 dan yang memerlukan bantuan pernafasan ialah 446 kes.